tetamu yang dihormati, tanda isyarat pasangkan tali kedar baru sahaja dipadamkan. Untuk keselamatan, anda dinasihatkan memasang tali kedar semasa berada di tempat duduk. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Terima kasih. Dear guests, the seatbelt sign is now off. For your safety, please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. Please be careful when opening the overhead compartment.